Tak pernah first time tengok lembu dah sembelih bangun balik kan. Subhanallah, ya Allah. Dah putus kan urat mari dia? Dah putus kan urat mari dia kan? Eh, kenapa dia macam tak, dia macam sihat ni. Dia nak tengok kawan-kawan dia lain kot. Eh, lamanya dia berdiri. Kairan, sini. Kairan.